perniagaan bekas saya terletak di Kampung Pulau Pisang, Citra Kedah. Untuk menyelesaikan kajian ini, saya Nurul Shafika binti Muhammad Basri yang metrik 297984 bersama rakan kumpulan saya iaitu Nur Farah Izzati binti Rahimi yang metrik 29074 telah menemubuat sebanyak lima orang informan berkaitan perniagaan ini. Antaranya termasuklah pengasasnya sendiri iaitu Encik Anasarizan Bilik dan isterinya Puan Hafizah binti Hamzah yang bekerja sebagai guru pasti selain itu, kami turut menemukan salah seorang pekerjanya iaitu Encik Muhammad Ikram bin Hamzah, 38 tahun yang telah lama berkhidmat sejak dari tamat SPM dan anaknya sendiri iaitu Cik Nur Dalilah yang turut merupakan guru pasti. Akhir sekali, kami juga telah menemukan salah seorang pelanggan tetap mereka sendiri iaitu Puan Razia Isha yang bekerja sebagai peniaga di tapak nak injang di Teraguna. Asal usul penubuhan berkat soya bermula jauh sebelum perniagaan itu dikenali ramai seperti hari ini. Ceritanya bermula pada tahun 1996 ketika pengasas dan keluarga masih menetap di klang Selangor iaitu sebuah kawasan yang pada waktu itu dihuni oleh pelbagai lapisan masyarakat termasuk Melayu, Jawa, Bugis dan India Muslim. Pada ketika itu, masyarakat sekitar termasuk komuniti Jawa di kawasan tersebut memang terkenal dengan makanan berasaskan kacang soya seperti tempe, tahu dan hidangan berprotein tinggi lain. Walaupun begitu, ilmu sebenar tentang cara menghasilkan air soya tidak datang daripada masyarakat Jawa tetapi daripada seorang jiran berketurunan Arab yang tinggal tidak jauh dari rumah pengasas. Pengasas berkat soya yang ketika itu seorang pembawa lori mula menunjukkan minat dengan sikap ringan mulut dan hubungan kejiranan yang rapat. Beliau sering bertanya dan memerhati proses pembuatan air soya yang dilakukan oleh jiran itu. Setelah beberapa tahun menetap bersama, keluarga pengasas akhirnya mengambil keputusan untuk pulang ke Kedah kembali ke kampung halaman di Kampung Pulau Pisang Jitra. Dengan membawa beberapa ilmu yang dipelajari, beliau mula membuat air soya untuk keluarga sendiri. Tidak lama kemudian, jiran-jiran kampung yang merasa air soya tersebut mula memberikan maklum balas positif. Mereka memuji rasanya yang pekat, tidak terlalu manis, aroma kacang yang wangi serta tekstur yang lembut berbeza daripada air soya yang biasa dijual ketika itu. Melihat potensi tersebut, pengasas mula menghasilkan air soya dengan lebih kerap pada awalnya sekadar untuk diberikan kepada jiran sebagai percubaan. Komen dan dorongan daripada penduduk kampung menjadi pemantin utama kepada idea untuk membuka perniagaan kecil. Mereka mengatakan bahawa air soya yang dibuat sangat sedap dan layak dijual kepada orang ramai. Kata kita ini menambahkan keyakinan pengasas untuk memulakan langkah pertama dalam dunia perniagaan makanan berasaskan soya. Selepas kembali menetap di Kedah, pengasas berkat soya mengambil keputusan untuk mencuba menjual air soya secara kecil-kecilan sebagai sumber pendapatan keluarga dengan hanya berbekalkan kemahiran yang dipelajari sewaktu tinggal di Kelang serta dorongan untuk membina kehidupan yang lebih stabil selepas berpindah ke kampung halaman. Beliau memulakan perniagaan dalam keadaan serba sederhana tetapi dengan penuh semangat awal, produk yang dihasilkan hanyalah air soya yang dibuat menggunakan peralatan asas di dapur rumah seperti periuk besar, penapis kain, mesin penyakit satu dan beberapa bekas penyimpanan. Segala kerja dilakukan secara manual bermula dari proses merendam kacang, mengisar, menapis hingga ke proses memasak air soya tindakan awal yang positif, pengasas akhirnya mengambil langkah seterusnya dengan membuka sebuah gerai kecil, gerai yang mana menjadi titik penting yang mengubah cara operasi perniagaan kerana ia menyediakan lokasi tetap untuk pelanggan mendapatkan produk setiap hari. Dari sini, berkat Soya mula bergerak lebih jauh, yang mana pengasas mula menyertai nat iaitu pasar pagi, bazar ramadan dan jualan harian di pasar malam. Tidak terhad di kawasan Jutera sahaja, mereka juga berniaga hingga ke Arau yang mana menunjukkan betapa luasnya usaha pengasas dalam memperkenalkan produk mereka kepada masyarakat. Kesungguhan inilah yang menjadikan minuman mereka dikenali kerana rasanya yang pekat, segar dan asli. Dalam usaha mengukuhkan perniagaan, pengasas juga menghasilkan produk berasaskan soya lain seperti tahu dan tahu fah. Percubaan ini ternyata membuahkan hasil kerana kedua-dua produk tersebut mendapat sambutan sangat baik, terutama dalam kalangan pelanggan yang menyukai makanan lembut dan berkhasiat. Tambahan produk ini menjadikan berkat soya semakin dikenali sebagai pembekal makanan berasaskan soya yang pelbagai bukan hanya air soya sahaja. Apabila perniagaan stabil, pengasas memerlukan keuntungan untuk membeli sebuah bank sebagai kemudahan penghantaran diikuti pembelian bank kedua apabila jualan semakin meningkat. Penyertaan di banyak bazar mendorong mereka membina ruang khas pengeluaran bagi mengandikan dapur rumah yang sempit sekaligus menjadikan proses pembuatan lebih bersih, selamat dan sistematik. Dari segi permintaan yang melonjak terutamanya pada bulan Ramadan, memerlukan pengambilan pekerja sementara bagi membantu penghasilan manual dan memastikan kualiti produk terjaga. Kini berkat Soya mempunyai pelanggan setia seperti Puan Roza Ishak dan terus berkembang hasil kepercayaan terhadap rasa, kebersihan dan konsistensi produk sejak bermula ditubuhkan pada tahun 1996. Cabaran pertama yang memberi kesan besar kepada perniagaan ialah pandemik COVID-19. Sewaktu tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP, pergerakan masyarakat sangat terhad dan aktiviti berniaga di luar rumah hampir tidak dapat dijalankan seperti biasa. Hal ini menyebabkan Pak Cik Anwar tidak dapat keluar menjual secara langsung di pasar dan atau kawasan tumpuan pelanggan seperti sebelum ini. Untuk seorang usahawan kecil yang bergantung kepada jualan harian keadaan ini, sememangnya memberi tekanan besar dari sudut kewangan dan kelangsungan operasi. Namun begitu, sebagai langkah mengatasi cabaran ini, Pak Cik Anwar mengambil pendekatan yang lebih fleksibel iaitu dengan menggunakan khidmat runner untuk mengutip pesanan pelanggan. Pelanggan membuat tempahan dari rumah sementara runner akan mengambil dan menghantar produk mengikut SOP yang ditetapkan. Pendekatan ini bukan sahaja dapat meningkatkan aliran pendapatan sepanjang tempoh pandemi tetapi juga memastikan pelanggan tetap dapat menikmati produk sesuai beliau tanpa perlu keluar rumah. Cabaran kedua berkaitan dengan isu pekerja, sesuatu yang sering dialami oleh kebanyakan perniagaan kecil dan sederhana. Pada peringkat awal, pekerja bekerja dengan baik dan menempati masa. Namun semakin lama, masalah mula timbul apabila ada pekerja yang kurang konsisten hari bekerja, datang lewat dan tidak menunjukkan disiplin seperti yang diharapkan walaupun telah ditegur berkali-kali. Situasi seperti ini memberi kesan kepada kelancaran proses pembuatan kerana kerja memproses tahu memerlukan masa dan ketepatan tertentu terutama pada waktu pagi. Walaupun begitu, Pakcik Anwar merupakan seorang penyabar dan beliau tidak sampai hati untuk memberhentikan pekerjaan secara langsung. Seterusnya, cabaran ketiga melibatkan isu dana dan keperluan untuk membesarkan perniagaan. Selama ini, Pak Cik Anwar menjalankan perniagaan dengan modal sendiri tanpa sokongan besar dari mana-mana pihak. Beliau mempunyai hasrat untuk memperbesarkan kawasan pemprosesan serta menambah kapasiti pengeluaran produk namun kekangan dana menyukarkan proses tersebut terdapat pihak kerajaan yang menawarkan bantuan. Namun, bantuan tersebut datang bersama misi yang sama seperti yang beliau sudah gunakan. Pakcik Anwar pada awalnya menyangka bantuan yang diberikan akan melibatkan misi yang lebih moden dan lebih memudahkan kerja. Namun, setelah mengetahui misi itu tidak memberikan perubahan besar, beliau menolak bantuan tersebut dengan penuh keikhlasan, memberi ruang kepada orang lain yang lebih memerlukan. Keputusan ini menunjukkan sifat rendah diri dan kejujurannya sebagai usahawan. Untuk mengatasi kekangan dana ini, Pakcik Anwar memilih untuk terus mengukurkan pengeluaran sedia ada dan memperluaskan variasi produk soya sebagai usaha meningkatkan pendapatan. Salah satu keistimewaan utama tahu Pakcik Anwar ialah harganya yang jauh lebih murah berbanding pembekal lain di Jifra dan kawasan net. Luruk Porozia yang lebih 10 tahun berniaga beliau tidak pernah jumpa pembekal tahu semurah ini. Tahu dijual pada harga RM4 satu plastik sedangkan pembekal lain menjual lebih mahal walaupun saiz lebih kecil, kualiti tidak konsisten, ada yang cepat masam dan mudah pecah bila digoreng. Ya, tahu paksa anuan lebih besar, lebih putih, lebih lama serta jauh lebih murah menjadikannya pilihan paling berbaloi. Harga rendah ini memberi kelebihan besar kepada peniaga seperti Puan Rozia dengan modal RM4. Beliau boleh menjual semula tahu pada harga 80 sen sebiji dan masih memperoleh keuntungan yang baik. Di nak yang sama, peniaga lain menjual RM1 sebiji kerana kos borong mereka yang lebih tinggi. Keupayaan menawarkan harga lebih rendah tetapi tetap untung menjadikan tahu Pak Cik Anwar menjadi pilihan utama peniaga dan membuktikan keistimewaan sebenar produk berkat soya harga tahu kini sedikit meningkat akibat kos bahan mentah dan operasi menurut Puan Rozia, tahu Pakcik Anwar tetap pembekal paling berbaloi kerana kualiti dan kuantitinya yang masih jauh lebih baik berbanding pesaing. Harga yang disesuaikan ini masih memberi nilai tinggi kepada peniaga dan pelanggan. Keistimewaan seterusnya ialah dari segi rasa yang sedap, lembut dan konsisten sejak dahulu. Konsistensi ini datang daripada penggunaan kacang soya berkualiti tinggi dari tanah merah citra serta proses pembuatan yang teliti. tahu ini lebih halus, bersih rasanya dan tidak cepat masam Puan Razia menyatakan bahawa pelanggan dapat mengenal pasti perbezaan apabila beliau terpaksa mengambil tahu daripada pembekal lain. Perubahan uh, dapat dilihat melalui tekstur lebih kasar, warna kekuningan, ses kecil dan rasa yang kurang segar. Ramai pelanggan tetap akan bertanya, ini tahu anwar ke bukan? Kalau bukan, saya tak ambil. Menunjukkan bertapa kuatnya identiti rasa hingga dianggap seperti jenama dia sendiri. Kualiti rasa yang kekal menjadikan peniaga seperti Parozia hanya bergantung kepada satu pembekal kerana ia memberi kesal langsung kepada jualan harian. Tahu Pakcik Anwar mudah digoreng, tak mudah pecah dan sedap digunakan dalam pelbagai menu keistimewaan terakhir ialah tahap kepercayaan tinggi yang diberikan peniaga dan pelanggan. Kepercayaan ini lahir daripada sikap telus Pak Anwar yang sentiasa terbuka menunjukkan proses pembuatan soya, taufa dan tahu. Puan Reza sendiri pernah melawat tempat pemprosesan dan mendapati kawasan tersebut bersih, teratur dan mematuhi standar kebersihan. Pak Anwar juga tidak pernah menghalang sesiapa untuk melihat proses tersebut menjadikannya produk yang lebih diyakini dan selamat. Kesimpulan, Secara keseluruhannya, berkat Soya berjaya berkembang daripada perniagaan kecil kepada jenama tempatan yang dipercayai kerana mengukalkan kualiti produk, proses pembuatan yang bersih dan konsisten. Pelanggan yakin kerana dapat melihat sendiri standard kebersihan serta ketulisan dalam penghasilan produk. Walaupun menghadapi cabaran seperti COVID-19, isu kerja dan kekangan modal, berkat Soya tetap bertahan melalui penggunaan rana, flexibility kerja dan penyekutan pengeluaran.